Kenapa Amir pasang bendera tu kat kenderaan? Saya pasang bendera di kenderaan tu, bagi saya ia merupakan salah satu saya menzahirkan perasaan cintakan negara. Saya rasa bendera merupakan, boleh dikira sebagai salah satu cara lah menunjukkan saya cinta kepada negara. Kita nak rasa wujudnya rasa cintakan kepada negara. Saya ada anak, jadi saya galakkan anak saya timbul rasa cintakan kemerdekaan lah. Macam itulah, rasa cinta pada negara. Sebab untuk menunjukkan semangat patriotik dan kemerdekaan pada bulan kemerdekaan ni. Bahkan saya bukan pada bulannya saya pasang bendera, tapi bulan-bulan lain pun sepanjang tahun saya ada pasang bendera dekat rumah saya untuk menunjukkan cinta akan negara. Sebab saya tiap-tiap tahun pasang, so bagi saya kalau saya pasang bendera tu mungkin ada tanamkan sikit rasa bangga terhadap negara kita. Kita pupuk semangat jiran-jiran untuk pasang juga bendera tu supaya meriahlah hari kebangsaan kita tu. Kalau hasrat saya, saya nak kita satu Malaysia ni mungkin ada satu perasaan, tak kira lah dari segi berbilang bangsa ni, Melayu, India, Cina atau sebagainya, kita ada satu perasaan yang cintakan negara. Di mana kita telah capai kemerdekaan, kita perlu tolak unsur-unsur yang melibatkan perkauman ke apa, dan kita capai satu matlamat iaitu cintakan negara lah sebagai satu bangsa Malaysia yang berjaya. Okey, sempena bulan merdeka ni, kita menunjukkan rasa semangat kemerdekaan dan cintakan negara tu. Bukan pada bulan merdeka je, bulan lain pun kena tunjuk juga semangat cintakan negara. Harapan saya untuk sempena hari kebangsaan ni supaya rakyat Malaysia sama-sama bertolak ansur, lebih prihatin terhadap negara kita lah. Maksudnya jaga kedaulatan negara kita. Jangan kita, macam mana, jangan kita sesuka hati nak tuduh orang ni, tuduh orang, tapi sama-sama bangkit untuk cinta, sama-sama hidupkan cinta, cintakan negara. Kita merdeka, sayangi Malaysiaku, sayangi Malaysiaku, tanah airku.